sebelah kanan. Salah. Di sebelah mana? Assalamualaikum. So sekarang kita dah beralih pada Square The Storybook by Ariani, inspirasi daripada Puteri Hang Lipo. So ini adalah warna biru, kod dia daerah Tangga, Batu. Untuk square ni, dia punya kedudukan charm dan juga metal A dia selari. Jadi kalau belakang ada nampak, depan pun boleh nampak. Okay? So untuk tutorial kali ni, seperti biasa, lipat segitiga. Macam ni, make sure A ni jatuh dekat belakang. Sebab dia akan labur depan, labur belakang. Tak atas kepala. Ini bergantung kepada anda. Nak nampak inner boleh, tak nampak inner pun tak apa. Tapi Mira kali ni nak nampak inner lah, bagi dia ada dua tone sikit. So, okay. Perchkan di bawah. Kemaskan. Macam ni. Kemudian, di sebelah kiri ni, kita bawa ke belakang. Tapi Mira nak bawa dia masuk dekat dalam ni. Macam mana nak jelaskan, tapi anda nampak kan? Okey, nampak kan? So, kita masuk kat sini. Kita bawa pusing ke leher. Masuklah dalam baju. Kalau rasa baju dia tak bercollar, kita boleh jarumkan. Senang je. Sekejap, kita kemaskan. Kemaskan kat sini. Kemudian, bahagian yang kita tertinggal ni, kita lebarkan dia. Kembangkan dia, jadikan bentuk segitiga di hadapan. Okey, macam ni, kita jarumkan dia. Jarum sikit. Sini pun kita jarum sikit, bagi dia betul-betul center. Sekejap, kita kemaskan. Kemas tak ni? Kemas dah. Barulah kita sangkut charm. Kita sangkut kat tengah. Jadi belakang nampak metal A, depan pun nampak charm. Dah siap. Nak tengok belakang? Kejap, kita pusing Ya. Labur kan? Selamat mencuba.